Perlawanan yang sedang berlangsung sekarang ialah final antara SK Bukit Damansara dan juga SK Desa Pandan kategori bawah 11 tahun lelaki. Thank you.
Adik. Perhatian, perlawanan seterusnya selepas ini final di antara sekolah menengah SMK 3 di Juangsa dan juga SMK CGN kategori bawah 16 tahun perempuan kedua-dua pasukan kita bersiap sedia. Perlawanan seterusnya selepas ini di antara SMK 3 di Juangsa dan juga SMK CGN kategori bawah 16 tahun perempuan kedua-dua pasukan kita bersiap sedia. Because rough challenge in the D. Inside the lid. Ah! Nice leg. Thank you.
7 more. 7 minutes. Thank you.
Bukit. Dua kali dia tahan, dia tak follow through.